Menurut pihak penganjur, pelbagai koleksi dipamerkan sejak zaman dahulu sehingga perubahan moden di Arab Saudi. Antara yang menjadi tarikan ialah batu nisan antik dengan skrip musnad dan serpihan patung kuda yang wujud pada 8810 sebelum Masihi. Seramai 32,000 orang dilaporkan telah berkunjung ke pameran tersebut yang bermula sejak 7 November lalu dan dirancang berlangsung sehingga 26 Disember ini. Sebelum di Riyadh, pameran telah diadakan di Paris, Tokyo dan Amerika Syarikat.